Terima kasih, Datuk Pengerusi dan Yang Berhormat Menteri. Ada beberapa hal. Nombor satu mengenai Sokso itu. Yang dulu telah dijanji kepada kami semasa dalam Parliamentary Accounts Committee itu adalah bahawa Sokso akan menulis surat kepada semua pekerja bila mereka akan retire, supaya beritahu mereka ada hak dan sebagainya, supaya mereka dapat tahu. Because we must understand the bulk of it yang tidak ada pelajaran atau pendapatan rendah, maka mereka left out dalam sistem ini. Itu yang telah dijanji. Ini sudah 5 tahun belum lagi diimplementasikan, and it's a very easy letter just to inform them dia ada hak. Itu nombor satu. Nombor dua, Datuk Pengerusi, adalah mengenai General Aluminium Works, satu syarikat di Taiping, di mana hari ini piket sedang berlaku. Saya tak tahu, Yang Berhormat, saya dah bagi tahu mungkin pegawai-pegawai boleh pergi ke sana hari ini untuk mendapat tahu. They won't be doing piket for no reason. Dan kalau mengatakan pandangan Yang Berhormat dan beritahu, semestinya dari hasil dari pegawai-pegawai bawah, tapi untuk mengatakan 175 pekerja enggan menekerja overtime, that's too difficult to believe. Saya rasa itu satu perkara. Dan ini bukan satu perkara yang luar biasa. Saya pun dulu ada beritahu sama Yang Berhormat Menteri, di Kampar pun ada satu kilang sedemikian. Sekarang kilang ini di Taiping, serupa juga keadaan. Dan hari ini bila piket sedang jalan, semua rakyat Malaysia dia ada di luar, dia tak masuk dalam kilang langsung. Dan semua pekerja asing masih menjalankan tugas, they have overtime. Macam mana boleh menolong mereka? Yang saya nak pastikan adalah pekerja-pekerja kita tidak dianiayakan, dan lagi-lagi oleh kementerian. Kementerian patut, the Ministry of Labour should be worker oriented, not Ministry of Anti-Labour. Itu yang perlu diberi satu message kepada semua pekerja-pekerja dalam negara ini. Terima kasih, Yang Berhormat. Kalau Ali Yang Berhormat mau buka mata dan dengar apa yang berlaku di dalam negara ini, memang Ali Yang akan sedar bahawa banyak yang dibuat oleh Kementerian Sumber Manusia untuk meningkatkan taraf kehidupan dan menjaga hak pekerja. Dan di dalam beberapa tahun ini banyak yang dibuat, dan itu saya ingat sudah dibawa pengetahuan Ali Yang Berhormat, walaupun kerana untuk daripada segi politik kamu menyoal apa yang dibuat oleh Kementerian Sumber Manusia seolah-olah kita tidak memperjuangkan hak pekerja. Dan tentang isu kalau ada bukti bahawa mana-mana majikan di dalam negara kita ada membuat layanan yang beza kepada pekerja tempatan daripada pekerja asing, kementerian akan mengambil tindakan ke atas mereka serta-merta. Di dalam kes ini, walaupun kita dah mendapat laporan, tapi bila buat siasatan, kita ada bukti bahawa majikan telah usaha untuk memberi peluang untuk semua pekerja yang ada di dalam majikan itu supaya mereka boleh buat kerja overtime. Tetapi ada isu tentang kesatuan pekerja mereka. Dan kesatuan sekerja mereka memberi nasihat supaya kita kena selesaikan isu tentang pengiktirafan union ini, dan ini yang telah membabitkan supaya pekerja itu tidak bekerjasama dengan majikan. Itu yang isu. So isu ialah union. So kalau ada bukti tentang isu ini, tolong beritahu kita, dan saya janji kita akan mengambil tindakan supaya tidak ada perbezaan layanan oleh mana-mana majikan di antara pekerja asing dan pekerja tempatan. Yang Berhormat Menteri, Datuk Pengerusi, masa pegawai-pegawai tenaga dari kementerian telah pergi, nombor satu tidak memberi notis kepada union, tidak memberi notis kepada pekerja, tapi memberi notis kepada majikan. Itu yang hairankan perkara ini, kerana you are giving the enemy well advance notice to get everything ready. Jadi itu the element of surprise. Macam saya kata semalam, the element of surprise wasn't there. Dan inilah perlu yang kita ambil. Dan saya harap, Yang Berhormat, there are two issues di sini. Yang Berhormat, jangan minta maaf. Yang Berhormat, nombor satu, kita semua akui bahawa kementerian betul-betul ada kerja untuk pekerja. Tetapi ada kelemahan-kelemahan. Itu sebab kita sebagai wakil rakyat memberitahu kepada Dewan dan Yang Berhormat ini. Nombor dua, jangan kita kaitkan dua perkara. Di sini ada dua beza. Dua perkara. Nombor satu, iaitu isu overtime. Itu lain. Yang lagi satu, pengiktirafan. Pengiktirafan, saya boleh kata, semestinya kawan saya Kuala Lengap pun akan setuju, bahawa untuk kes-kes lain,
Kita boleh cari jalan untuk meminda undang-undang semasa satu pengiktirafan telah dibuat per se to proceed on. Session royal lain itu perkara yang lain. Tetapi apa yang menjadi, yang berhormat sendiri sebagai menteri tahu, ada satu kes sekutuan kerja mengambil 25 tahun sebelum menyelesaikan. How can this happen? Now if this is not anti-labor, what else is? Ini ada kes-kes yang tertentu. So ini kita mencari jalan. Patut di sana dan di sini kita setuju. Tapi Ali yang hormat, di dalam perhubungan perusahaan, pihak pekerja ada hak, pihak majikan pun ada hak. Dan hak apa yang dibuat oleh pihak majikan ialah mereka menggunakan hak yang ada di dalam sistem perundangan kita, bukan luar daripada sistem perundangan. Kerana di dalam undang-undang, pihak majikan mempunyai hak untuk buat rayuan kepada pihak High Court, Mahkamah Tertinggi supaya untuk membuat judicial review. Ini ada di dalam undang-undang. Mereka gunakan hak yang ada di dalam sistem perundangan kita. Dan kalau Ali Yang Berhormat cakap pada hari ini, kita menepikan apa yang ada di dalam sistem perundangan atau tidak memberi hak kepada majikan, cuma menjaga hak pekerja saja, itu bukan, itu tidak beri pengertian kepada konsep perhubungan perusahaan atau industrial harmony yang kita amalkan di dalam negara kita. Sekarang asaskan kepada konsep industrial harmony, iaitu perhubungan perusahaan yang tersedia ada, pihak majikan menggunakan hak mereka dan membuat pihak semak hakiman, itu bukan dibuat oleh kementerian. Sebelum mereka buat, lagi tambahan pula, kalau mereka ada stay order ke atas kementerian supaya kementerian tidak boleh menjalankan dengan urusan memberi pengiktirafan, kita tidak ada jalan yang lain. Kita kena mematuhi, seperti Ali Yang Berhormat ialah seorang peguang, memang sedar dan tahu bahawa di dalam keadaan itu kita tidak ada pilihan lain, tetapi kena mematuhi apa yang dibuat oleh pihak mahkamah. Itu yang ada di dalam kes ini dan kes lain di mana semakan kehakiman telah dibuat oleh pihak majikan ke atas satu-satu keputusan yang dibuat oleh kementerian. Ya, Yang Berhormat Datuk Pengerusi dan Yang Berhormat Menteri, dalam kes ini saya ada sedikit pengetahuan, the speciality of this case. Nombor satu, telah menyelewengkan kuasa mahkamah. Itu sebab satu surat bila mereka kesatuan bertulis, mereka berjumpa dengan saya, saya menulis bagi pihak mereka mendraft surat tersebut kepada Yang Berhormat Menteri mengatakan, that's why the legal advisor have to look into the nitty-gritty of the matter. Fakta perkara itu diwujudkan di satu mahkamah di Taiping. Lepas tu stay order di Ipoh, semua beza of mischief yang misleading dan sebagainya. Itu the khusus dalam kes ini. Saya harap I don't want to discuss. Itu bukan tanggungjawab saya. Itu bukan tanggungjawab saya. Yang Berhormat Menteri, I don't want to talk about the merits of the matter. Itulah perkara yang kena di bawah kepada mahkamah. Kalau ada isu tentang penyelewangan di peringkat mahkamah, ini kena diselesaikan, selesaikan bukan di peringkat mahkamah. Yang Berhormat ada legal advisor. Legal advisor can do the intervening. Yalah, itu yang itu perlu dibuat. Itu kena diselesaikan. So, Ali Yang Berhormat, Matolong dengan pekerja. Kena memberitahu bahawa isu ini diselesaikan di peringkat mahkamah. Bukan itu. Kementerian Sumber Manusia yang mempunyai kuasa untuk mengatasi satu-satu keputusan yang dibuat oleh mahkamah. Okey, Yang Berhormat, lagi satu. Bila kita kata Yang Berhormat Menteri, bukan sedikit. Nanti saya teruskan. Mengenai hak pekerja. Kita boleh bincang lepas ini. Bukan sedikit. Bukan, selalunya Yang Berhormat, bargaining position of parties kita perlu fikir. Majikan bargaining position sangat beza dengan pekerja. Itulah sebab kita ada undang-undang, terutamanya kita untuk kaskan untuk menolong pekerja. So we must see, it cannot be equal. It's unequal. The playing field is unequal. Di dalam kes ini, we are the respondent. No, okay, in this case, okay, but the legal advisor can look at the nitty-gritties of the matter. Okay, itu apa? Okay. Khususnya.